Oh. Eh, Wani. Ya, saya. Aku dengar cerita kau ni apa tak boleh berjalan. Ini saya boleh. Saya dah boleh berjalan lah, Dato'. Betul kan? Tak boleh. Dah boleh berjalan. Ya Allah. Betul kau boleh berjalan. Betul lah, Dato'. Eh, Dato' jangan ini saya tahu. Saya ni pengguna tegal Lutfi. So, saya nak tunjukkan pada Dato' saya pun boleh jalan. Ah, cepat. Ah, oh, okey. Oh, oh my god. Oh. Oh. Oh, suka. Oh, hebatnya. Tepuk suka tak, Mak? Oh, pada dah jalan dah. Alhamdulillah. Macam mana perasaan? Gembira sangat. Ah. Anak boleh jalan. Dengan? Dengan Lutfi. Ya, Lutfi diluluskan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia dan dijamin selamat. Selamat. Amin. Selamat. Tuh. Tengok tu dia jalan jauh. Tak ada jalan, tengok dia Wani jalan. Dia boleh jalan. Ah, tengok. Wani memang hebat ni. Wani jalan. Oh, suka tak? Tak, Wani masuk ke selasa, dia lagi jalan. Cik Bawang, Cik Bawang. Ha, Cik Bawang suka Wani tak? Suka dah Datuk, dia boleh berjalan dah Datuk. Cik Bawang nak jadi dekat isteri tak? Ish, kalau Wani terima Cik Bawang, Cik Bawang terima Datuk. Oh, iya ke? Ha. Kalau Wani, Wani suka tak Cik Bawang? Betul tak? Boleh tak? Cik Bawang, ha, Cik Bawang ni tak nak engkau, dia nak orang-orang sado. Betul tak? Oh, betul ke Wani? Sahabat hati Datuk. Oh, aduh, alhamdulillah. So, kepada anda yang nak kurus macam Wani, jangan lupa dapatkan Extra Lutfit. Produk ni dari Kementerian Kesihatan Malaysia dan produk ni akan keluar berita utama. Ramai orang dah kurus. Jom kita tengok apa kata mereka. Kalau korang dapatkan, korang tengok bawah dan hubungi nombor telefon yang tertera. Oh, jom kita tengok pelanggan lain selain Wani yang telah menggunakan Lutfit. Kalau nak kesamakan dia, korang kena guna produk Extra Lutfit tau. Extra Lutfit lagi bagus. Kesan masa 3 hari saja. Jom cuba. Jadi dulu sebelum ni berat saya 90 kg. Okey, saya nak tunjuk dulu saya macam ni. Ha, lebar tak lebar, besar tak besar macam besen. Sekarang, ha, sekarang saya dah dapat berat yang sangat ideal. Sekarang ni berat saya dah mencecah 60 kg. Ha, saya ada target lagi, saya nak turunkan lagi 5 kg ke 55 kilo. Ha, siapa yang tak guna lagi Lutfit boleh cuba. Ha, memang sangat recommend. Alhamdulillah, it's been a while since I got update tentang Lutfit and everything. So, and I feel that Dato' Alif like so much promoting new lifestyle dengan this product Lutfit. Kalau korang guna, dia akan bagi energy booster kat korang untuk korang workout and korang akan rasa macam bertenaga bila workout. And alhamdulillah, you nampak perbezaannya.